saja kita nak reveal our new project under Embun Design Studio. So jom saya bawa korang. Projek ni terletak di Seksyen 23 Shah Alam. So kita kena demolish and rebuild dari surau ke masjid. Inilah keadaan sebelum kita start kerja-kerja demolish kawasan surau yang sekarang ni. Ni pula kawasan luar surau. Semua barang-barang keperluan kita akan simpankan dulu sebelum kita start kerja-kerja demolish ni. So jom kita masuk kat dalam dia pula. So dalam surau ni pun yang sedia ada kita akan demolish and kita akan rebuild dari 1 tingkat ke 2 tingkat. So kita jalan keluar pula. So untuk minggu ni kita akan sediakan site preparation, termasuklah rumah kabin, site marking and pasang hoarding sebelum kita mulakan kerja-kerja demolish. Lupa saya nak bagi tahu. Untuk projek kali ni berkeluasan hampir 4,000 square feet dan perlu disiapkan dalam masa 2 tahun. Kabin untuk store kita nak simpan-simpan barang pun dah sampai. So kalau korang nak tahu apa lagi kita punya progress, jangan lupa follow.